Guys, kalau korang boleh tengok dia daripada tepi sekarang ni, so korang nampak kedai aksesori City Bro Sport. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Okey guys, bersama Wan lagi dalam video YouTube kita kali ini. So korang tengok dekat sebelah Wan sekarang ni, kita ada BMW Sport. Jadi apa yang kita dah pasang dekat kereta badan ni? So kita dah pasang full set performance kit carbon fiber. So dalam full set carbon fiber ni apa yang ada? Kita ada front lip carbon fiber, and then kita ada side skirt lip carbon fiber. Kita ada M Performance side skirt sticker. Lepas tu kita ada diffuser DTM carbon fiber. So memang nice. And then customer ni dah tambah sekali front grill gloss black. And then spoiler side mirror carbon. Yang paling best sekali, customer ni dah pasang Valvetronic exhaust system. So apa itu Valvetronic exhaust system? Dia ada remote, so anda boleh on off dia punya bunyi. Memang terbaik. So jom tengok video sampai habis, sebab akan tunjukkan apa yang kita dah pasang pada BMW F10 ini. Stay tuned with us, City Motorsport. Seperti Wan janjikan tadi, so kereta ni kita dah pasang Valvetronic exhaust system. So kita dah tukar muffler, muffler akrapovic kiri kanan, dan kita dah masukkan box control panel, control sound untuk Valvetronic exhaust system. So jom kita dengar bunyi dia. So Ford F10 ni adalah 523i turbo, so kita akan dah pasang Valvetronic exhaust system. So korang dengarlah sendiri bunyi dia macam mana bila kita dah pasang Valvetronic exhaust system. So kita akan bagi remote. So this is remote control for Valvetronic. So dia ada on, dia ada off. So jom kita dengar bunyi dia. Okay guys, so sekarang Wan dah start engine. So korang boleh dengar bunyi dia. So Wan tekan off. Sekarang adalah keadaan off. So dengar bunyi. Wan main minyak. Macam itulah dia bunyi Valvetronic yang kita dah pasang dekat BMW F10. So jangan salah anggap, Valvetronic ni adalah untuk bunyi dan pickup saja. Kalau anda nak performance, Valvetronic bukanlah pilihan anda. Tapi kalau anda nak sekadar ada bunyi dan pickup sikit, jadi Valvetronic adalah pilihan yang terbaik untuk anda pasang. Pickup anda akan naik. Ada bunyi pun, kereta ni pun tak ada bunyi, adalah bunyi, baru dah nampak garang sikit. So itu saja yang nak tunjukkan dalam video kali ini. Jadi stay tune with us, City Motorsport, Bandar Sunway.